Kau relax Alah Zah. Walau macam mana sekalipun, aku sayang kau Zah. Aku sayang kau. Dah. Oh dah. Dah. Reza. Kau dengar tak apa yang aku cakap tadi? Ya, aku dengar. Kau ada lagi tak gambar kita ramai-ramai waktu cuti dulu? Yang ada hari sekali. Tak ada. Tapi Hussein ada. Aku ada je. Asal? Bagi aku. Aku nak. Aku pada hari tu. Nanti aku send. Aku nak tanya kau boleh? Kau okey tak ni? Kau masih teringatkan Arif lagi Kau masih belum terima lagi Ni Arif dah tak ada. Tak. Aku tak tahu. Aku selalu teringat dia. Masalahnya sampai kadang-kadang tu, aku rasa macam dia ada dekat aku. Tapi tak ada pun. Kadang tu aku rasa macam aku cakap dengan dia. Tapi aku cakap seorang-seorang. Kau tak boleh macam ni lah. Kau kena terima. Sampai bila kau nak macam ni? Baik, aku berat lu. Anak gimana? Oi! Kau nak pergi mana? Kepala budak punya budak. Pelak macam tu je. Aku sayang kau Zah. Reza mana lah? Asal aku dah lama dah tak nampak dia ni. Dia macam sejak hari dah tak ada ni kan. Dia macam hilang dari radar. Asal lah. Dah. Last aku jumpa dia pun berapa hari lepas dah dengan Hussein. Aku ada je nampak dia pagi tadi depan masjid. Tapi tu lah, aku tak tahu apa yang buat dia berubah sampai macam tu. Aku tak tahu macam mana rapatnya hubungan dia dengan Arif tu. Tapi apa yang aku boleh cakap lah, dia sahabat yang hebat. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau pemudahkanlah urusannya di sana. Kau berikanlah dia ketenangan dan golongkanlah dia dalam kalangan-kalangan orang yang beriman, ya Allah.
Mana ikan ni? Dari tadi aku mancing lah. Seekor pun tak dapat. Oi, kau tengok pancing kau tu ada umpan ke tak ada umpan? Apa? Ya tak ya juga. Banyak. La ilaha illallah. Patutlah tak dapat. Umpan yang tak taruh lagi. Malu ya. Si baik kita tiga je ada kat sini. Hei, kalau tak pergi malu je aku. Bongok lah. Tu bukan Reza ke? Apa yang dia buat kat situ sorang-sorang? Ya aku pergi tegur dia. Kau buat apa kat sini tak? Oh Zik, tak ada apa. Saja datang sini tempat aku dengan Arif selepak dulu. Sampai bila kau nak macam ni dah? Lagi kau layan sedih tu. Memang sampai bila-bila kau takkan dapat boleh terima. Kau kena terima yang Arif tu dah tak ada dah. Kau cakap senang lah. Kau tak tahu macam mana rapatnya kita orang dulu. Macam-macam kita orang buat sama-sama. Lepas tu kau ingat senang-senang aku nak terima semua ni? Semua ni jadi sebab aku je. Sebab kau? Apa maksud kau sebab kau? Apa yang dah jadi dah? Kalau aku tak ajak dia buat benda tu, semua ni takkan jadi. Benda tu? Benda apa dah? Benda apa yang kau dah buat? Yang korang dah buat? Cukup dah Zah. Jangan salahkan diri kau lagi. Benda dah jadi Zah. Tak guna kau nak salahkan diri kau lagi. Tapi aku punca kau Arif. Punca kau dah tak ada sekarang. Reza. Benda dah jadi Zah. Tak guna kau nak salahkan diri kau. Kau masih nak salahkan diri kau. Kau kena teruskan hidup kau macam biasa Zah. Kau kena terima semua benda ni. Dan terus melangkah. Tanpa aku. Reza. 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 Tak apa Reza. Kalau kau betul kau sayangkan dia, kau banyakkanlah doa untuk dia Reza. Okay? Aku tak mampu nak tolong kau. Ini je aku mampu yang untuk nasihatkan kau. Kau kena belajar dan kau kena terima semua. Aku gerak dulu. Buang je lah rasa bersalah kau tu. Aku tak marahkan kau pun. Aku dah lama maafkan kau Zah. Kau tak buat salah pun. Aku je yang lalai. Aku tak boleh terima semua ni, Rik. Aku tak kuat. Siapa kata kau tak kuat? Ada siapa-siapa kata? Tak ada kan? Mulut tu. Jangan macam tu Zah. Kau Reza lah. Reza aku kenal mana ada macam ni. Aku faham apa yang kau rasa. Sama macam aku hilang orang yang aku sayang dulu. Tapi ada kau nampak aku macam kau sekarang ni? Tak ada kan? Kau jangan tengok apa yang kau dah hilang Zah. Cuba kau tengok apa yang kau masih ada sekarang. Kau masih ada Aziz. Kau masih ada Mirul. Semua kawan-kawan yang lain. Aku dah tak ada Zah. Kau kena fokus apa yang kau kena fokus. Aku dah tak boleh nak tolong kau. Kau kena teruskan hidup kau. Kau kena terus berjuang. Tapi bawa semangat yang kita dah cipta.
Kau boleh, Zah. Kau mampu. Aku ada je, Zah. Aku ada dalam tu hati kau. Alah, Zah. Kau relax je. Walau macam mana sekalipun,